Mai kita alat pemadam api. Tau dikena kita yang laban api terubah. Maka api tadi uli ya. Tang cara mana? Laba api gas, laba api bakali guna tulur tau kan? Tutup nan. Api pucap api. Tau alat pemadam. Okey, terubah aku ajar kita cara kecil. Kecil tu. Ya ke? Bisi. Ingin dia buat berwai ingin. Buat tiang. Bisi. Kali maya kita kena lagi. Tahu tak nak boleh kena? Ha. Okey. Tu ah. Cara nak cek ya. Mana tahu kena. Suang. Suang. Dengar. 20 ah. Tanya tanya titik lagi. Nombor tulis. Overcharge. Tu recharge. Okey, dia berwarna gadong tu ke kita. Alat pemadam api tu berfungsi. Tang dia berdaya temu berfungsi 100%. Lepas kadang-kadang kita ingkah tu buat semen kenyak. Eh, lemau ngantung. Nyek ke dinding. Cah dinding terbuat ke. Bila alat pemadam api tu ingkah nombor lantai, suah wap hari baru waktu tadi. Nah suah debu dalam tu, tau ketepung dalam tu, meke kering. Ha. Jadi nyak lain tetu patut digantung. Dah nyak cara nak cek ya. Bekotu naik jauh dak? Naik jauh dik. Meke tau kendak tepung dalam nyin. Angkat tuan. Tunggang nak ketu. Jauh lihat dengar, bunyi pasir ya lapuah. Nanti tepungnya meki dalam nyin. Nuan nulis ngasai. Nanti tepungnya meki. Tunggu yang nak tu. Ngenyit ya punya. Tepung. Ha. Labuh ngenyit punya. Ketinya tepung dalam tu. Udah meki. Udah meki. Nada uli dikena. Dikena uli ya. Tang mimik aja bantu. Ha. Udahnya kita rumah panjai. Leban dah diberi tetu. Nuzul tu ke kami. Tetu ha. Nanti uli ya tiap-tiap bulan. Kecil. Semua agak ngam meter tu, semua ngam agak tepung dalam tu tadi. Cara ngecik dan pedah tu tadi. Jadi kita ngecik tu. Tu boleh buka. Anak takut buka tu. Kadang-kadang kita minta semukau, minta angkut, jage, cun gam. Kadang-kadang dalamnya. Banyak kau kena picit-picit nadai kau pensut tepung dalam tu. Oh, jahit tu. Kaya jahit kadang-kadang. Bos tu sumbat. Yang lain tiap-tiap bulan saya beli lah. Beciak. Beli lah. Namun nak tembus pun tak. Saya tak beli lah. Malau. Kena nomor. Kita kena suai sumbat. Boleh pancaran dengan iPad ke? Beli lah. Pancaran dari tu. Sepuluh nak mulut kau. Sepuluh beli lah. Jangan rutan tau. Jangan rutan kaya ke? Rutan lekat lah menyen. Dua tiga kali pengawak kita. Kena dawai. Dawai tau. Dan ya, cara kita. Kaya. Kumdok berwai tadi, tu sikit tu. Kenyok tu dah kau ngambil. Kalau tinggi. Lagi ya. Sanggup nak kenyok. Dah pansut ya hari pengawalnya nanti. Tumbang kenyok tinggang kan. Enggak lain kita nak asuh ya. Kuat tinggang. Ah. Nak tahu kena tinggi. Cara nak mai ya. Dah nak tanya anda. Nak mai ketuk. Saya au ketua tu ko. Ingat cara nak gaya. Betik jari, nyamai jari nempul lah. Tengok kibok, kibok, tengok kanan-kanan. Pasuk aku ketuk. Lalu, dan ya, nanti kita ke Indo, anda boleh tanggung ke 10 kilo tu. Pemerat dia tu. 10 kilo. Pegai dia tu. Kiri. Kiri. Kiri dengan gaya apa ikan? Ni? Kiri tau. Tidak ada salah. Dan ya, cara ni? Belak tau. Ngenak ya. So, dikembali kita. Seperti pin. Pin dia tu. Pin dia tu. Nanti dia cabut tuan. Baru ya uliah berfungsi. Tapi ya berkata, utai tu nak uliah dikena. Ngai dipicit. Ngai dia dipicit. Lapan? Ngeluak. Kita yang berdoa.
tu ah yang luak. Okey. Tu ngajar kita cara buka pintu. Pintu ah. Mode tak tajuk rupiah. Nanti non dah makai makai alat madapi nanti. Pecet non tu. Tau leh sebut ya. Nanti non kan nyebut pintu. Tau anak pecet ya. Bayang luak. Mesti geran ya dia. Bila tu yang nandai geran. Tante tu dipicit muan. Tanggam ya. Bertanggam ya. Nah. Tarik nak kini nak tarik nak mulia. Anak dipicit ya. Nak dipicit. Tarik aja. Buat tarik aja. Anak dipicit ya. Kantin aja. Maka tu tadi ya, yang masuk ke tu. Picit nak ke tu. Ya dah. Ya betul dah. Nah kita nak nak dah. Tarik nak kini pun. Ya, muka kaciap. Ah, yang lain tina kau muka tu, anang bicit betul. Semua tarian. Dan yang berunan, nanggung ya. Kau bicit. Nanggung. Kat nuzul tu, ingat muni ke cendri madah tadi, anang gay di tu. Nai kenyipan nunoi lah. Ah, nai kemalau ya. Tadi gay di tu, nai yang anu. Tante gay non buat tu yang nemu nemu jin sah ya lah. Bukan mana lelang pun ya. Gay berjuang. Gay di tu pasti kenuan lima meter. Beko beko kaki ya baju kuning tu lah. Dia nuah pi di tu lah. Anak close mak. Lima kaki lah. Okay. Lima meter. Lima meter. Tanya. Nanti anguasnya buat dalam biliak. Anguas dalam biliak dapur tu. Tu dapur nuan. Pintu ujung tanjuk. Pintu keruai. Pastikan madam ketuk. Buat belakang nuannya. Pintu. Mesti pintu buat belakang nuan. Lepas nama. Nanti apinya mungkin besar. Lekak nuan tu. Nuan boleh lari. Maka dia ada pintu. Pintu anguas. Harus biar tu nuan. Padahal macet. Nak lari, dia punya dah selesai. Nanti dia lari lagi. Lalu pukul dan dalam rumah. Oh, pintu. Mesti, bawa belakang tuan, mesti. Pintu. Jalan keluar. Jalan keluar.